Alhamdulillah minasyaitanirajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain rabbishrahli sadri wa yassirli amri ritam milisan yafqahu kauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, alhamdulillah para audiens sekalian malam ini 1 Januari 2021 uh, kita bertemu di dalam satu segmen baru di FB Gerakan Wanita Sejahtera sebagai pembuka tirai tahun baru 2021 ini Segmen ini diberikan nama GWS Vaksin Wise Segment Di mana kami akan membawakan pakar-pakar yang ahli di dalam bidang vaksinasi Imunisasi dan juga hukum hakam berkaitan penggunaan ataupun pengambilan vaksin ini Segmen ini dibawakan khas kepada anda oleh Musmedic, uh, Muslimat Medical Team, sebuah jabatan di bawah Dewan Muslimat PAS Malaysia uh, bersama-sama dengan Gerakan Wanita Sejahtera. Uh, antara lainnya bertujuan memberikan kefahaman dan ilmu yang benar uh, berkaitan vaksin dan imunisasi uh, khususnya bagi kita sama-sama uh, mengharungi pandemik COVID-19 pada tahun 2021 ini uh, dengan lebih positif ya, uh, dan yakin akan kemenangan Insyaallah. Para audiens sekalian sebelum saya mulakan saya ingin mohon semua untuk like, follow, and share FB gerakan Wanita sejahtera dan juga like, comment, and share video ini seluasnya agar ramai lagi yang akan beroleh manfaat daripada program ini Insyaallah. Baik, saya ingin membuka tirai -tira sembang hari ini dengan firman Allah Subhanahuwataala di dalam surah Al-Isra ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqfuma ma laysa lak bihi ilm, innas sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati Semuanya itu akan diminta pertanggungan jawabnya Jadi para audiens sekalian bersama-sama saya Kita ada dua orang panelis yang akan mengupaskan tajuk forum malam ini Iaitu imunisasi, sejarah, perkembangan dan pencapaian hari ini Jadi apa khabar Dr. Suhazali? untuk bersambung. Alhamdulillah. Kabar, uh, kabar baik ya, Doktor? Alhamdulillah. Terima kasih. <laughs> baik, Alhamdulillah. Uh, dan Prof Yasmin, apa khabar Prof? Doktor Rin sihat ya? Ya, uh, sihat Prof. Uh, Alhamdulillah. Uh, Okey. Baik, uh, alhamdulillah terima kasih di atas kesudian Dr. Suhazali dan Prof Yasmin menerima undangan kami uh, untuk bersama-sama berforum malam ini. Uh, saya perkenalkan dahulu panelis pertama kita, uh, Dr. Suhazali Abdullah. Uh, beliau berijazah sarjana muda perubatan daripada University Sains Malaysia pada tahun 1996 uh, dan seterusnya melanjutkan ke bidang kepakaran iaitu sarjana perubatan uh, dalam bidang perubatan keluarga ya uh, pada tahun 2004. Uh, di Universiti Kebangsaan Malaysia. Uh, beliau pernah dinobatkan sebagai wira vaksin pada sambutan Hari Imunisasi Kebangsaan 2019 uh, dan juga pernah menerima anugerah khas juri media sosial kesihatan KKM uh, pada tahun 2018. Uh, beliau juga pernah menerima anugerah perkhidmatan cermelang eh, PKD Dungun dan PKD Setiu uh, pada tahun yang sama. Uh, Dr. Suhazali juga at aktif di peringkat antarabangsa uh, di mana beliau adalah ketua sukarelawan bantuan kemanusiaan Syria di Hatay Turki uh, pada tahun 2018 eh uh, dan 2019 uh, dan sebelum itu lagi Sebagai sukarelawan perubatan di Gaza uh, tahun 2012, eh, Bangladesh 2009, uh, dan tsunami di Aceh pada tahun 2004. Ya, eh. uh, masya Allah, seorang yang begitu hebat ya. Uh, terima kasih di atas kesudian bersama kami malam ini, Doktor. Baik, seterusnya kita beralih kepada panelis kita yang kedua, eh. seorang yang tidak kurang hebatnya Profesor Madia, uh, Dr Yasmin Hanani Muhammad Safian. Uh, beliau berijazah B.A. Hons Syariah Islamiah dari Universiti Al Azhar Mesir. Uh, seterusnya melanjutkan ke bidang master eh, dalam Islamic Studies di Birmingham UK, uh, dan kemudian melanjutkan lagi PhD dalam bidang Usul Fiqh di Exeter UK. Eh, uh, kini beliau adalah Profesor Madia di Fakulti Syariah dan Undang-Undang uh, Universiti Sains uh, Islam Malaysia eh. uh, Beliau juga merupakan uh, Ahli Jawatan Kuasa Perundingan Hukum Syarak Wilayah Persekutuan dan juga Ahli Majlis Agama Islam Selangor eh. Oh, masya-Allah hebat-hebat panelis kita malam ini eh uh, tak sabar rasanya uh, nak mendengar perkongsian daripada mereka eh uh, baik tanpa melengahkan masa lagi uh, saya ingin terus kepada soalan yang pertama okey uh, doktor Suhaizli uh, saya ingin go back to basic doktor eh uh, sebelum kita pergi kepada perbincangan yang lebih jauh uh, bolehkah doktor terangkan kepada saya uh, dan para audiens semua uh, apa itu vaksin doktor? Eh yang akhir-akhir ini sering kita sebutkan tentang vaksin covid-19 misalnya eh. Uh, tetapi uh, apakah vaksin itu sendiri? Uh, dan apa pula bezanya dengan imunisasi doktor? Silakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ila yawmiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi surah sadri wa yasir amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tuba alayna innaka anta rahim Sekali lagi syukur kepada Allah Subhanahu SWT kerana dapat bersama pada malam ini Terima kasih kepada pihak penganjur terutama sekali pihak moderator Datin Rain yang bersusah payah untuk melaksanakan program kita pada malam ini dan dimaklumkan juga bahawa insya Allah program GWS Live yang mengupas berkaitan dengan vaksin segmen ini akan uh, diadakan selang dua minggu uh, dengan pelbagai pakar lagi sebagai kickstart pada malam ini uh, kami, uh, saya bersama dengan Uh, profesor Yasmin uh, memulakan program GWS vaksin Y segment ini untuk memberikan penerangan kepada masyarakat secara umumnya dan insya-Allah dalam kupasan-kupasan yang kita akan lakukan nanti kita akan terangkan uh, apa yang dikatakan vaksin itu secara khusus uh, kepada masyarakat Uh, terima kasih juga kepada kru yang berada di belakang tabir dan juga semua penonton yang menonton program kita pada malam ini. Pertama sekali, kita mesti meletakkan asas kenapa kita uh, kenapa kita yang beragama Islam ini mengutamakan ilmu. Kerana wahyu yang pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bermula dengan ilmu iaitu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq iaitu bermula dengan baca dan di sinilah kita mesti memahami bahawa ilmu itu luas dan Allah Subhanahu Wa Taala hanya memberi sedikit saja ilmu kepada kita untuk kita sebagai manusia ini sebagai pengkaji dan mengkaji Dan terus mengkaji dalam kehidupan ini Jadi di atas dasar itulah insyaAllah Dalam dunia ini tumbuh uh, beberapa disiplin-disiplin yang tertentu Terutama sekali disiplin perubatan Dan juga beberapa disiplin-disiplin tertentu Disiplin ekonomi dan seumpama dengannya Atas dasar kajian ataupun pengkaji-pengkaji ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala kepada manusia itu untuk terus melangsungkan kehidupan manusia di masa ini. Jadi Islam itu sendiri tidak menolak berlakunya disiplin-disiplin itu, disiplin ilmu perubatan itu sendiri bahkan Imam Syafi'i sendiri menyatakan di antara dua manusia, dua individu yang hampir dekat di antara duanya adalah ulama dengan doktor, ulama dengan perubatan kerana ia mempunyai beberapa similarity di situ yang menyentuh berkaitan dengan hukum dan seumpama dengannya. Itu sebagai intro yang boleh saya sampaikan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Vaksin. Begitu hangat buat masa sekarang ini kerana timbulnya uh, apa COVID-19 dan manusia secara keseluruhannya, seluruh negara, seluruh dunia mencari-cari apakah solusi yang terbaik untuk membendung COVID-19 ini terus menular, menular dalam dunia. Semuanya mencari-cari yang terbaik. Dan manusia telah telah juga tahu dan bukti melalui perubatan sendiri, sejarah perubatan sendiri bahawa hasil daripada timbulnya sejak daripada 300 tahun kebelakangan ini yang dikatakan vaksin dalam bentuk moden itu timbulnya di situ boleh membantu manusia untuk dijalankan ikhtiar bagi melindungi manusia daripada penyakit-penyakit yang berjangkit penyakit-penyakit yang boleh membawa maut penyakit-penyakit yang boleh membawa kepada cacat dan juga penyakit-penyakit yang boleh insya-Allah kalau kita dapat tangani wabak ini sebaik mungkin insyaallah ekonomi kita juga akan semakin pulih insyaallah jadi vaksin secara asasnya adalah dia satu bahan yang digunakan untuk merangsang sistem pertahanan badan manusia di sini mungkin saya akan share uh, slide yang berkaitan dengan sistem pertahanan badan manusia sebab ada di luar sana yang mengatakan bahawa manusia itu sebenarnya sudah sempurna dek ada insana fi ahsani taqwim itulah antara hujah yang mereka sebut bahawa manusia ini telah sempurna so kenapa kita nak guna lagi benda-benda yang lain untuk membantu manusia ha, Ini sebenarnya ini satu pemikiran yang silap satu pemikiran yang silap di mana apabila kita melat, melat, mengatakan bahawa uh, kita nak merangsang sistem pertahanan badan manusia kita ni tubuh ni perlu belajar sama juga dengan kita kita hidup, kita dilahirkan uh, di atas dunia ni tak semestinya terus jadi prof, tak semestinya terus jadi doktor, tak semestinya terus jadi engineer dan sebagainya kita kena belajar, jadi keadaan untuk belajar inilah yang kita uh, kita cuba dapatkan melalui pemberian vaksin, jadi di sini saya nak cuba uh, bawa satu satu benda yang asas berkaitan dengan uh, imuniti dan juga berkaitan dengan vaksinasi. Yang pertama sekali adalah uh, dalam badan kita terbahagi kepada dua. iaitu dipanggil innate immunity dan yang kedua adalah adaptive immunity. Apa maksud innate immunity? Innate immunity adalah pertahanan badan sistem imunisasi secara semula jadi. Apa contohnya? Contohnya kulit kita. Contohnya adalah phagocyte sel da dalam badan kita, dendritic cell antara contohnya dalam badan kita. Plasma protein yang ada dalam badan kita yang apabila secara umumnya masuk apa-apa saja jangkitan dalam badan kita, dia akan terus beraksi untuk memberi satu pertahanan badan kepada badan kepada diri kita. Tetapi ia bersifat umum. Dia bukan bersifat spesifik. Satu lagi adalah diberi nama adaptif. Adaptif uh, immunity. Di mana adaptif ni dia perlu beradaptasi. Dia perlu diajar. Perlu ada uh, ransangan. Barulah dia membentuk sistem pertahanan badan. Contoh macam askar dalam negara kita lah. Dia perlu ada latihan-latihan untuk menentang musuh di mana musuh-musuh tersebut mesti kita tahu taktik-taktik musuh, bagaimana cara masuk dan sebagainya. Dan di sinilah memerlukan secara adaptif. Di mana secara adaptif ni boleh bu boleh buat dalam dua keadaan. Dua cara. Yang pertama kita masukkan virus atau kuman tersebut. Di mana apabila virus masuk dalam badan kita secara spesifik, contohnya TB, contohnya diafteria, contohnya campak. Kita kita dijangkiti oleh TB, campak dan sebagainya, uh, dan kita akan terbentuk sistem pertahanan badan. Tapi kalau kita kuat, kalau kita tak kuat, kita cacat ataupun mati. Sebab penyakit-penyakit yang spesifik yang seperti yang saya sebutkan tadi, dia adalah life threatening. Dia boleh membawa cacat ataupun maut kalau kita tidak tahan badan kita. Yang kedua adalah secara pasif. Cara pasif inilah yang kita beri namakan sebagai kita menggunakan kaedah variolasi ataupun kaedah menggunakan vaksinasi kaedah vaksin maksudnya kita menggunakan satu bahan yang sama dengan uh, kuman tersebut tetapi ia telah dilemahkan maksudnya dari segi virulens maksudnya keganasan dia sudah tidak ada kita lemahkan dia ataupun kita matikan dia ataupun kita kerat-kerat-kerat dia kita ambil bahagian dia, partikel dia ataupun kita ambil kelongsong dia. Ataupun kita ambil hasil daripada uh, uh, apa? tindak balas mereka yang diberi namakan toksid dan kita lemahkan dia, uh, yang diberi nama toksid itu dan dimasukkan ke dalam badan manusia. Uh, badan manusia. Adakah benda ni perkara yang baru berlaku? Tidak. Benda ni sebenarnya telah dikaji sejak sekian lama. Sejak sekian lama selalu saya bagi perumpamaan. Ya setiap kali saya saya bagi uh, uh, ceramah ataupun perkongsian seperti ini saya bagi contoh uh, penyakit yang bukan life threatening tapi dia membentuk sistem pertahanan badan dalam badan kita. Contohnya penyakit yang dia beri nama cacar air. Uh, bahasa bahasa Kelantan panggil berteh. Bahasa Terengganu panggil jitungan ke bahasa luar saya tak pasti apa. Tapi kalau bahasa orang putih Kuala Berang dia panggil chicken pox. Bahasa perubatan diberi nama varicella. Varicella ni petua orang tua-tua mengatakan bahawa kalau dijangkiti lepas pada ni tak akan kena lah. Betul. Lepas pada ni tak akan kena. Sebab apa? Sebab Varicella dia akan masuk dalam badan kita dia akan membentuk sistem pertahanan badan spesifik untuk chickenpox spesifik untuk bertih tu. Jadi apabila besar ataupun uh, kuman varicella masuk lagi dah dah ada dah. Maksudnya dia tahu dah. Uh, ini sebenarnya varicella. Tapi luckily secara nasib baiknya varicella ni bukan life threatening. Bukannya sesuatu penyakit yang boleh membawa kecacatan ataupun maut. Jadi takkanlah kita nak diri kita ni nak secara aktif masuk penyakit difteria, penyakit TB, penyakit campak, polio dan seumpama dengannya yang terdapat dalam jadual imunisasi kebangsaan lebih kurang dalam 12 sebelas dan sebagainya. Takkan kita nak macam tu. Jadi keadaan yang, yang dikemukakan oleh perubatan yang telah terbukti sejak beratus tahun lamanya telah dibina oleh para pengkaji dan para saintis bahawa ini adalah keadaan yang terbaik buat masa ini untuk mencegah diri kita daripada daripada penyakit-penyakit yang mencangkiti manusia terutama sekali penyakit-penyakit yang boleh membawa kecacatan dan juga boleh membawa maut itulah yang mungkin saya boleh kongsikan pada peringkat awalan yang pertama ini insyaAllah uh, dengan uh, sedikit penerangan yang saya sampaikan boleh memberikan satu kefahaman kepada masyarakat secara umumnya apa itu vaksinasi secara umumnya dan apa itu vaksin secara khususnya adalah membantu kita untuk melindungi daripada penyakit-penyakit berjangkit penyakit yang boleh menatakan bahaya ke dalam tubuh manusia. Wallahu a'lam, saya serahkan balik kepada Datin Rin untuk sesi yang seterusnya. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih ya Dr. Suhazali. So kita telah dengarkan tadi ya mengenai perkara asas, ya, konsep ya, vaksinasi dan imunisasi itu sendiri. Jadi begitu kompleks ya, Masya Allah ciptaan Allah ya. Okey, jadi sekarang kita beralih ya kepada panel kita yang kedua iaitu Profesor Madia Dr. Yasmin Hanani. Okey, baik Prof. Saya ingin bertanyakan soalan basic juga eh agar kita layout The correct foundation dulu kan Sebelum kita pergi lebih jauh lagi Maknanya kita nak kukuhkan dulu asas tu ya Eh Prof Okey Jadi soalan saya Prof Bolehkah Prof tolong jelaskan eh, Mengenai konsep penjagaan nyawa Di dalam Islam Silakan Prof Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdulillah الحمد لله الذي كرم الانسان وجعله خليفه في الارض كما قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون" صدق الله العظيم Terima kasih Dr. Rin yang dimulakan sahabat panel uh, uh, pakar vaksin kita uh, Dr. Suhazali seterusnya uh, komiti GWS Sidang hadirin dan hadirat, sidang pendengar dan penonton pada malam ini yang dirahmati Allah Alhamdulillah pada malam ini uh, kita dapat sama-sama kita berkongsi ilmu uh, bukanlah pakar mana pun saya ni uh, Tapi sekadar untuk kita berkongsi ilmu tentang apakah maksud konsep penjagaan nyawa dalam Islam bagaimana adanya vaksin dan imunisasi ni untuk menyelamatkan umat manusia. Seperti mana yang saya sebut pada awal tadi, ayat yang di, disebut tadi itu bahawa manusia dijadikan di atas muka bumi ini sebagai khalifah Allah. Bila disebutkan sebagai khalifah Allah, maka wajiblah kita untuk menjaga kebajikan dan bukanlah kebajikan itu kebajikan diri kita sendiri tetapi keseluruhan manusia. Dan kebajikan itu bukan hanya berkaitan dengan harta bukan hanya berkaitan dengan akal, bukan saja berkaitan dengan cara hidup, tapi juga berkaitan dengan kesihatan. Manusia ini secara fitrahnya, dia tidak boleh hidup bersendirian. Kita hidup bermasyarakat. Sebab itu kita sangat perlu, kita saling jaga menjagai dan bantu membantu dan bukan mementingkan diri sendiri terutamanya dalam tempoh wabak dan darurat COVID-19 ini dan kita berdoa agar segeralah berlalu insyaAllah. Manusia juga Ha, tidak dapat lari daripada kemajuan teknologi. Mungkin 1400 tahun dahulu ketika mana nabi junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup, teknologi amat berbeza dengan keadaan kita sekarang. Tetapi adakah teknologi yang berlaku pada dunia perubatan kita dan juga dalam teknologi-teknologi yang lain itu bercanggah dengan Islam? Adakah teknologi ini bercanggah dengan maqasid syariah? Dan jika kita lihat Teknologi inilah yang dapat membantu kita menjaga maqasid syariah. Dari dari sudut pandangan ulama-ulama uh, uh, Islam bahawa konsep maqasid syariah uh, untuk menjaga lima perkara iaitu antaranya menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga akal, menjaga keturunan dan juga menjaga harta adalah sesuatu yang wajib dan perlu untuk dipertahankan. Maqasid manusia yang lima ini adalah untuk menjaga beberapa masalah antaranya daruriyah. Daruriyah ini tidak boleh tidak. Kalau kita tidak menjaga daruriyah ini, maka keseluruhan umat manusia akan binasa. Contohnya dalam keadaan wabak ini. Bila kita sebutkan dalam keadaan wabak, kita sebutkan ia adalah darurat. Tetapi ramai yang mempersenda. Sikit-sikit darurat, sikit-sikit darurat. Ha, boleh makan babi itu darurat. Mereka ini tidak dapat membezakan bahawa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu, wa ta itu ar-Rahman war rahim Allah yang maha pengasih dan penyayang di dalam hukum Islam dia terdapat dua bahagian hukum bukan sahaja hukum azimah tetapi ada juga rukhsah hukum azimah ini contohnya kita solat kita berpuasa tetapi kita diberikan rukhsah untuk menjamak atau mengkosarkan solat ketika kita musafir apakah sebab kepada rukhsah iaitu musafir dan begitu juga kepada orang yang bermusafir dibolehkan untuk berbuka puasa begitu juga ada keadaan-keadaan darurat yang mana untuk menjaga kepentingan-kepentingan yang daruri kita dibenarkan untuk melakukan beberapa perkara ini adalah sesuatu yang menjadi asas eh, dalam pengajian Islam terutamanya dalam bidang syariah. Orang yang tidak memahami antara hukum azimah dan rukhsah dia tidak boleh bercerita tentang hukum Islam. Eh, jadi dia sebab itu kita kena mengaji. Dan apa yang hangat diperkatakan hari ini, kita tahu bahawa bagaimana peranan maqasid hifzun nafs bagi menangani virus corona. Dan kita tahu bahawa ulil amri di seluruh serata dunia mengambil dua langkah iaitu kuarantin ataupun disebut dalam bahasa Arab al-hajar as-sihi dan al-maqsu fil ataupun tetaplah berada di rumah. Adakah dua pendekatan yang diambil oleh waliul amri di seluruh dunia ini bertentangan dengan maqasid syariah? Sedangkan kita tahu bahawa al-maksu fil buyut tetaplah berada di dalam rumah jangan berjalan ke sana ke sini dan kuarantin itu juga adalah pendekatan yang diambil di dalam Islam. Seperti mana ketika mana uh, sahabat bertanya kepada Rasulullah wahai Rasulullah apakah dia an-najah? Apakah dia keselamatan? Maka Rasulullah menyebutkan hendaklah kamu menahan lidah kamu yang pertama dan tetaplah di dalam rumah kamu dan menyesallah dengan segala dosa kamu. Jadi ini adalah tiga tips yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk keselamatan kita. Apakah dia? Pertama, hendaklah kita menjaga lisan. Zaman dunia teknologi pada hari ini bukan saja kita menjaga lisan tetapi kita menjaga jari jemari kita. Jangan kita menghina, jangan kita mencaci apatah lagi mereka yang dikira sebagai mereka yang alim dan ulama bukan sahaja dalam bidang agama tetapi dalam bidang-bidang yang berkaitan, bidang perubatan, bidang sains dan teknologi dan sebagainya. Dan perkara yang kedua yang diajarkan oleh Rasulullah ketika balak ialah tetaplah di dalam rumah kamu dan menyesallah dengan dosa. Sebab itu kalau kita lihat ha, Rasulullah mengajarkan ketika mana berlakunya wabak, ketika mana berlakunya kemarau, maka kita kita disarankan untuk melakukan solat sunat dan solat sunat untuk meminta hujan ini perlulah didahului dengan taubat. Kenapa bertaubat? Kerana wabak ini adalah tempoh Allah menguji kita. Test test of faith. Jadi ketika mana Allah menguji iman kita lihat adakah dosa kita bagaimana dengan saudara mara, dosa kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi malangnya pada hari ini manusia tidak menjaga. Dosa ketika wabak malah lebih teruk lagi. Dan inilah Eh ha, seperti mana saya, saya sebutkan tadi kuarantin kuarantin dan tetap di dalam rumah tidak bersalahan ha, dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi analogi ha, tentang bagaimana penjagaan uh, nyawa dan kesihatan yang diajarkan di dalam Islam ha, al-maksufil bed ini adalah satu kisah walaupun ia tidak sangat berkaitan dan ha, sebagaimana ya general semut berkata kepada semut-semut mereka ketika mana tentera Sulaiman mahu melintasi kawasan mereka general ini berkata qalat namlatun ya ayuhan nam khuluma sakinakum la yahtimannakum sulaimanu wa junuduhu wa hum la apa yang disebutkan oleh general semut ni tadi general semut kata tetaplah kamu di tempat kamu jangan keluar takut terpijak oleh tentera-tentera Sulaiman. Maksudnya tetap di dalam rumah itu adalah suatu perkara yang baik ketika mana berlaku wabak. Ketika mana berlakunya musibah, duduk di dalam rumah diam-diam. Dan inilah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW ya, yang diajarkan di dalam Al-Quran yang menunjukkan bahawa penjagaan nyawa itu adalah sangat dititik beratkan. Bukan semata-mata ha, memikirkan tentang urusan duniawi sahaja dan ketika zaman dahulu kita tidak ada vaksin ya tetapi dengan kemajuan teknologi maka berubahnya uh, uh, teknologi dan pemikiran manusia dan kepandaian manusia mencipta sesuatu yang lebih baik adakah salah uh, untuk kita memilih perkara yang lebih baik bagi menggantikan cara-cara uh, perubatan yang uh, uh, yang telah lama ini adalah suatu perkara yang sangat dipuji kerana menjaga keselamatan umat manusia Selain itu seperti mana yang sudah kita ketahui hadis wabak yang sangat popular ha, ketika mana Usamah ditanya apakah yang harus kami lakukan ketika wabak ta'un ini? Maka Usamah berkata Rasulullah SAW sesungguhnya telah bersabda ha, ketika ketika kamu dengar ada wabak di satu tempat maka janganlah kamu pergi ke sana. Dan sekiranya di tempat kamu itu ada wabak ta'un maka kamu janganlah keluar daripada tempat itu. Ini menunjukkan bahawa ketika berlakunya wabak maka perkara pertama adalah untuk hibzun nafsi menjaga keselamatan dan menjaga nyawa jangan pergi ke kawasan wabak. Ini adalah satu hadis yang memang sangat diketahui eh, oleh orang Islam yang mana eh, menetap di dalam satu tempat eh, jangan keluar dan jangan pergi ke tempat yang yang berlakunya wabak adalah satu sunnah yang perlu kita ikut. Dan seperti mana yang kita tahu ya uh, Ulama' uh, bukan sahaja uh, ulama' di Malaysia uh, Malah fuqaha di serata dunia uh, Mereka telah membincangkan isu vaksin ini Bukan sahaja pada hari ini uh, Tetapi telah berpuluh tahun yang dahulu uh, Vaksin polio uh, uh, dan lainnya uh, Tetapi kita harus tahu Vaksin ini dia adalah salah satu kaedah uh, Untuk kita mencegah uh, Kita ada langkah pencegahan dan kita juga uh, ataupun disebut sebagai al wiqayah dan juga kita ada langkah untuk mengubati ataupun merawat. Jadi di dalam Islam, langkah mencegah dan langkah merawat ini adalah dua langkah yang dipuji dan dua langkah yang boleh diambil untuk menjaga hifzu hifzu nafsi dan ini adalah tidak bercanggah dengan syariat ha, selama mana ha, kita mendapat nasihat daripada mereka yang selayaknya dan tidak mendengar nasihat daripada mereka yang hanya ha, uh, uh, menggunakan Google semata-mata dan kita tahu bahawa kajian-kajian ha, perubatan kita pada hari ini ya telah diuji dan juga kenapa kita kata kerajaan kita sebagai dalam soalan yang seterusnya nanti kita akan lihat bagaimana peranan kerajaan untuk menentukan apakah tindakan ataupun apakah cara yang paling baik kenapa dipilih vaksin kenapa tak pilih cara makan akar kayu dan sebagainya kita akan bincangkan dalam slot yang seterusnya bagaimana waliul amri berperanan untuk menentukan cara yang terbaik dan sebab itu kita harus faham dalam Islam kita harus taat kepada pemerintah seperti mana kita taat kepada peraturan jalan raya kepada kita taat kepada kedua ibu bapa kerana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman Ati'ullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum terutamanya dalam keadaan bala dan keadaan wabak maka untuk menjaga hifzun nafsi menjaga maqasid penjagaan nyawa amatlah penting kita bersatu padu kita tidak berpecah belah kita beristighfar dan kita bertaubat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan kadang-kadang kita tahu langkah yang kita ambil ini banyak risikonya dia ada benefit dan juga dia ada uh, uh, dan dia dan juga dia ada manfaat dia ada ham dan juga dia ada manfaat tetapi kita tahu kita timbangkan manakah langkah yang lebih banyak kebaikan dan kita ambil dan kita berserah kepada Allah wa natawakkal 'ala Allah dan kita serahkan semula kembali kepada doktorin untuk pusingan seterusnya. Baik alhamdulillah jelas eh begitu bersemangat eh kupasan prof mengenai konsep penjagaan nyawa eh sebagai salah satu makasih syariah dalam Islam eh uh, maknanya bukan saja menjaga nyawa diri kita sendiri saja eh tetapi menjaga nyawa ummah uh, secara keseluruhannya eh okey baik uh, kita beralih kepada pusingan kedua uh, Dr Suhaizli uh, di awal tadi saya telah membacakan ayat al-Quran dari surah al-Isra ayat 36 eh uh, yang antara lainnya membawa mak Maksud, uh, janganlah kita ni mengikuti sesuatu yang kita tidak mempunyai pengetahuan tentangnya ha, eh? uh, Jadi soalan saya doktor uh, Bagaimanakah sejarah pembangunan vaksin ini uh, Dari awal ianya wujud dahulu uh, Dan apakah perkembangannya serta kejayaannya sehingga ke hari ini doktor uh, Dipersilakan Okey terima kasih uh, kepada Dr. Rin di atas peluang yang diberikan uh, saya dah sentuh uh, tadi sedikit pada pusingan yang pertama yang saya mengatakan bahawa uh, R&D ataupun research and development penemuan uh, vaksin itu sebenarnya sudah sekian lama dengan konsep-konsep yang telah diberikan oleh Prof Yasmin tadi, kita mendapati bahawa para alim ulama' kita di zaman dahulu sebenarnya memang uh, mempelopori bidang ini. Kalau kita lihat kembali uh, mungkin saya boleh share slide uh, yang saya sediakan sedikit bagaimana uh, uh, sejarah ke kegemilangan Islam pada masa dahulu dan bagaimana kebangkitan barat selepas daripada itu, ialah kita tidak nafikan bahawa uh, Islam jatuh pada 1924 mungkin di atas kelemahan diri kita sendiri. Tetapi sejarah kegemilangan ke Islam pada semenjak daripada zaman Rasulullah SAW sehinggalah ke zaman Uthmaniyah sehingga sampai ke abad yang ke-15 kita dapati bahawa banyak cendekiawan-cendekiawan Islam tumbuh uh, yang kita ketahui bersama, kita boleh bilang bersamalah di antara mereka adalah uh, yang selalu kita sebut Ibn Sina, uh, kita sebut Ibn Al-Haytham, kita sebut apa Al-Khawarizmi, kita sebut dia apa Muhammad Zakaria Al-Razi dan beratus-ratus lagi cendekiawan Islam yang mereka bukan sahaja mahir dalam agama tetapi mereka adalah adalah pelopor kepada empirical perubatan yang sokol kita sebagai perubatan moden. Okey, perubatan moden. Dan hasil daripada tulisan-tulisan mereka inilah seperti Ibn Sina yang telah uh, menulis uh, Kanun menjadi rujukan sampai sekarang di dunia barat. Mengkaji asas yang telah dikemukakan oleh Avicenna pada masa tersebut. Jadi saya nak sentuh sikit di sini seorang daripada ilmu Islam yang begitu masyhur pada masa tersebut. Ibnu Al-Haytham telah mencipta satu alat yang sebelum ni Barat tak tahu pun alat itu yang diberi namakan mikroskop. Mikroskop ni tugas dia adalah untuk teropong makhluk halus. Bukan teropong jin tapi ini makhluk halus. Jadi di antara yang digunakan pada masa tersebut perkembangan teknologi pada masa tersebut digunakan oleh Ar-Razi Muhammad Zakari Ar-Razi untuk mengkaji virus atau bakteria, yang pada masa tersebut, Al-Razi sebenarnya dia adalah seorang pakar pediatri, pakar kanak-kanak. Dia juga adalah pelopor, pakar kepada imunologi uh, ataupun pakar kepada sistem pertahanan badan ini. Dan di sana Al-Razi menemui smallpox, cacak dan juga mizok. Sekitar tahun uh, seribu dan, dan uh, sekitar tahun itulah Uh, 925 mati dan dan daripada situlah ulama Islam dan cendekiawan perubatan mengkaji lagi terus upgrading terus uh, uh, membuat kajian demi kajian dan seumpama dengannya sehingga kan kita boleh melihat dari segi catatan sejarah bahawa Alhamdulillah catatannya telah dikemukakan oleh Al-Razi itu dalam kitabnya telah menemui Bagaimana keadaan untuk uh, menghalang daripada penyakit campak pada masa tersebut Dan yang paling glamournya adalah smallpox ataupun cacar Di mana uh, Al-Razi telah menemui dan telah digunakan sejak berkurun lamanya Sejak berabad lamanya sehingga ke kurun yang ke-15 hingga ke kurun 17 Di mana uh, zaman pemerintahan khulafah Uthmaniyah uh, pada masa tersebut Uh, sejarah ini memang telah terbukti bahawa penduduk ataupun masyarakat di jazirah umat Islam pada masa tersebut tidak dijangkiti, bukan kata nak kata tidak sepenuhnya, sepenuhnya, tetapi sedikit di kalangan masyarakat di kalangan uh, wilayah negara-negara Islam dijangkiti oleh penyakit smallpox, smallpox, dan sejarah juga membuktikan bahawa uh, ini. Uh, uh, apa Lady Mary Montagu dia sebenarnya adalah isteri kepada duta yang ditugaskan untuk menjadi duta di Istanbul pada masa tersebut di mana Lady Mary Montagu ini sebenarnya beliau sendiri dijangkiti oleh smallpox tapi alhamdulillah dia selamat tapi kalau tengok gambar ni nampak cantik sebenarnya dia mempunyai scar juga mempunyai parut-parut daripada smallpox abang dia mati dan anak dia uh, dan juga adik-beradik dia ada yang mati okey dan apabila dia pergi ke Istanbul dia mendapati bahawa jumlah uh, masyarakat di Istanbul di sekitar negara-negara Islam di sana kurang yang dijangkiti oleh penyakit penyakit cacar ini dan di situlah dia mula mengkaji apakah rahsia di, di kalangan umat Islam pada masa, masa tersebut yang kalau dilihat dalam negara mereka di barat sana ramai yang mati sehingga boleh dikatakan berjuta-juta mati akibat daripada cacar dan ada di antara yang cacat dan sebagainya. Dan di sinilah umat Islam tidak kedekut pada ilmu terus memberitahu ini adalah kaedah. Kaedah yang macam mana? Dia mengambil darah daripada orang yang telah dijangkiti dan di dia panggil inokulit, ditanam, dicocok ke ke dalam orang yang belum dijangkiti dan didapati bahawa orang yang belum dijangkiti tidak dijangkiti oleh oleh cacar dan apabila benda ini telah dilakukan kepada ramai orang alhamdulillah jumlah yang dijangkiti oleh cacar menurun dan ramai manusia yang hidup di masa tersebut dan di situlah lady mary montagu ini utus surat khas kepada kerajaan di barat sana mengatakan bahawa look tengok Ni negara Islam telah buat kaedah macam ni. Dan diberitahulah kaedah macam mana menggunakan variolasi. Sebab tu nama peringkat awal diberi nama variolasi dengan inokulasi. Selepas daripada itu, Edward Jenner. Dan di pada masa tersebut selepas daripada itu, uh, dia punya era kegemilangan Islam makin menurun, makin menurun. Dan era kebangkitan barat makin meningkat. Dan di sinilah, Edward Jenner menggunakan kaedah yang sama. Menggunakan kaedah sama. Tetapi, Uh, dia telah membuat kajian Dia kata Tak perlu ambil darah manusia Sebab dia tengok apabila orang Yang menguruskan kerbau uh, Lembu Yang menguruskan lembu Tak dijangkiti oleh Dia panggil masa-masa tersebut Dia panggil cowpox Cowpox ni macam adik sepupu sepapak Daripada smallpox lah Okay Jadi dia menggunakan Yang kurang sikit virulennya Menggunakan cowpox punya uh, Virus tubekeria dicocok kepada orang yang belum dijangkiti dan pati itu adalah kaedah untuk mencegah daripada orang yang belum dijangkiti supaya tidak penyakit dijangkiti. Alhamdulillah kejayaan itu menjadi satu kegemparan di, di barat sana dan uh, dan Edward Jenner digelar sebagai bapa kepada vaksinasi di kalangan orang barat. Dia sebenarnya mereka ambil ilmu itu daripada umat Islam sendiri ambil daripada orang Islam dan di sinilah mungkin Prof Yasmin boleh ulas sikit berkaitan dengan ilmu ini sebenarnya tidak bercanggah dengan Islam itu sendiri dan selepas daripada itu sejarah daripada kegemilangannya telah dikemukakan uh, penyakit cacar telah terhapus uh, sedikit demi sedikit mengambil evolusi masa sehingga kan alhamdulillah dalam negara kita uh, telah terhapus cacar tahun 1980 dan WHO telah mengisytiharkan bahawa seluruh dunia ini sudah hilang cacar sejak daripada 1976. Tapi biasalah negara kita ni dia ke belakang sikit 1980 baru dia landing untuk mengatakan bahawa dalam negara kita ni bebas daripada cacar. Dan sebelum pada itu kita boleh tengok bahawa berjuta mati akibat daripada smallpox ataupun cacar dan kita dah tak boleh tengok dah dia punya penyakit cacar sekarang ni sebab sudah tidak ada. Kalau orang tanya sekarang ni kalau nak injek cacar wajib ke tak wajib? Sudah tidak wajib sebab sudah tidak ada. Sudah tidak ada. Okey. Dan kalau kita tengok dari sejarah dalam negara kita juga sejak daripada 1895 lagi. Negara kita melalui kolonial British pada masa tersebut me menanam cacar. Sebab tu dia tak dulu dia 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 tu dia sebut tanam sebab kaedah dia gunakan adalah dia gunakan trokar seperti ini gunakan jarum seperti ini so dia ambil uh, serum uh, daripada serum yang mengandungi uh, smallpox dan ditoreh kepada kulit uh, kita sebab itulah kalau uh, siapa yang lahir sebelum daripada 1980 at least dia akan ada dua parut Parut yang pertama adalah parut BCG. Di mana parut BCG sebenarnya bermula daripada 1920 lagi. Eh. Okay. Parut yang kedua adalah cacar. Jadi kalau siapa yang ada yang ada dua parut maksudnya dia 1980 ke bawah. Tapi ada juga yang 1980 ke atas yang ada dua parut. Sebab kadang-kadang BCG dicucuk dua kali dan sebagainya. Itu adalah kaedah dan arahan yang dilakukan di peringkat kerajaan pada masa tersebut. Okey. Tetapi eh uh, ini alhamdulillah melalui perjuangannya telah dilakukan dalam negara kita sejak daripada sebelum daripada merdeka dan selepas daripada merdeka. Kalau pada masa tersebut kalau kita tengok, ni saya punya saya punya surat beranak saya uh, nama saya kalau tak cocok caca pada masa tersebut, tak tanam caca. Dia tulis notis tanam caca. Kalau tak tanam caca, didenda seribu. Tuan-tuan tahu tak pada tahun 1971 tu seribu tu banyak mana? Seribu adalah gaji pencen cikgu Jusa. Ha, cikgu Jusa. Maksud sekarang ni mungkin dalam sepuluh ribu ataupun lima belas ribu. Maksudnya masa tu memang tinggi nilai yang seribu. Dan Alhamdulillah mak saya tidak mempertikaikan, ayah saya tidak mempertikaikan ke Kementerian Kesihatan, mereka samikna wa atokna apa yang dikemukakan oleh Kementerian Kesihatan untuk tanam caca. Dan Alhamdulillah saya ada dua, dua parut. Okay. Hmm. Jadi bermula dari situlah kajian demi kajian bukan saja caca tetapi vaksin-vaksin lain yang kita boleh lihat dari segi timeline uh, vaksin yang di, yang diberikan dalam Negara kita seperti BCG, seperti DT, dip, apa difteria tetanus uh, kita bagi juga MMR, mizumam rubella uh, tahun 1989 hepatitis B vaksin dan yang terbaru pada tahun ini kita uh, kerajaan telah meluluskan untuk pemberian pneumococcal vaksin yang juga salah satu daripada penyakit yang melanda anak-anak kita uh, penyakit paru-paru untuk melindungi anak-anak kita daripada penyakit paru-paru uh, dan juga penyakit meningitis akibat daripada serangan um, pneumococcal. Itulah secara asas dan umum yang saya boleh sebut berkaitan dengan sejarah pembangunan vaksin dalam dunia dan juga sehingga kini. Wallahu a'lam. Baik alhamdulillah. Uh, jadi begitu ya uh, panjang ya sejarah vaksin ni eh, dari awal sehingga kepada kejayaan pada hari ini. Uh, menarik ya mengenai Lady Mary Montagu tadi uh, dan juga kejayaan eradikasi cacar uh, dan juga surat beranak Dr Suhazili tadi ya uh, menarik juga tu eh. Okey, baik. Uh, sekarang kita beralih kepada agamawan kita. Uh, saya ingin bertanya mengenai uh, pengambilan rawatan ini, Prof. Uh, apabila kita sakit, ya, uh, apakah hukum mengambil rawatan? Ya? Adakah wajib, sunat atau harus? Uh, dan mungkin Prof boleh sentuh sedikit mengenai hukum pengambilan vaksin itu sendiri? Uh, silakan, Prof. dan juga Dr. Sazli bercerita tentang sejarah vaksin yang sangat menarik ya. Jadi sebenarnya kalau ditanya apakah dia hukum mengambil rawatan, adakah dia wajib, sunnah atau harus? Sebenarnya begitu indahnya Islam, Islam itu sebagai satu cara hidup, setiap kerja buat kita sama ada kita bangun, kita tidur, kita ambil ubat, kita pergi apa-apa sahaja kerja buat kita itu dia ada hukum. Sama ada wajib, uh, sunat harus haram ataupun makruh. Begitulah juga dalam hukum mengambil rawatan. Uh, ada yang mengambil pendekatan bahawa sebenarnya penyakit tu semua daripada Allah Subhanahuwataala, kita kena redha. Kalau Allah jadikan rambut kita keriting biarlah dia keriting. Kalau Allah jadikan kita ni hitam biarlah hitam. Uh, tapi sebenarnya dia berbeza dengan penyakit eh. Dan mereka yang redha terlajak ni mereka kata kita harus bersabar dengan apa yang Allah tentukan. Dan ini adalah pendekatan yang diambil oleh setengah-setengah golongan yang kononnya melabelkan diri mereka sebagai sufi sedangkan umat Islam eh, sangat dituntut untuk menjaga kualiti hidup kita. Eh, sebelum kita merawat, eh, kita juga diseru dengan mengambil pendekatan wiqayah ataupun eh, prevention. Apakah prevention? Eh, sebelum sakit iaitu menjaga kebersihan. Eh, seperti mana yang Allah SWT sebutkan di dalam surah Al-Baqarah, Allaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah sangat suka orang yang menjaga kebersihan. Maksudnya kebersihan itu adalah satu prevention. Ya, sebelum mendapat penyakit itu adalah prevention yang mana untuk menjaga kita daripada penyakit-penyakit berjangkit. Basuh tangan dengan cara yang betul. Sebenarnya dalam Islam basuh tangan dengan cara yang betul, tutup makanan dan sebagainya itu adalah prevention ataupun wiqayah yang telah diajarkan di dalam Islam yang kita rasa benda tu kita take for granted. Alah, benda tu simple je. Benda tu tidak penting pun dalam diri kita. Uh, dan kembali balik kepada soalan tadi, uh, apakah mengambil rawatan itu sama ada diwajib sunnah ataupun harus? Soalan juga yang saya ingin tanya kepada pendengar dan juga uh, penonton sekalian, adakah berkurang iman kita ni kerana kita mengambil perawatan? Adakah kita ini manusia yang tidak mahu uh, bertawakal kepada Allah kita kerana kita mengambil perawatan? Kita kena tahu bahawa rawatan dan ubat itu adalah sebab kepada kesembuhan. Ya, maka mereka yang jahil akan menyatakan kita kena redha dengan kesakitan. Jadi kita jawablah kalau macam tu kita juga harus redha dengan kejahilan. Jangan pergi sekolah, jangan ambil SPM, okeylah tak nak ambil SPM, uh, kita orang homeschool. Okey. Homeschool pun maksudnya jangan belajar. Apakah dia masuk kejahilan? Kita tidak mahu belajar. Jadi adakah kita perlu redha dengan kejahilan? Dan jika kita miskin, adakah kita redha dengan kemiskinan? Maka kita tidak perlu berusaha. Maka jawapannya, redha itu ialah menerima apa yang dituntukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah kita berusaha untuk mengubah kehidupan kita, bukan menyerahkan kehidupan kita secara membabi buta tanpa berusaha. Maka secara tuntasnya mengambil perawatan adalah satu perkara yang sangat dituntut dalam Islam. Rasulullah SAW juga telah menyatakan bahawa ketika mana Uh, sahabat bertanya adakah perlu mengambil uh, uh, ubat dan sebagainya ya, ya Rasulullah adakah wajib untuk kami adakah kami ini berdosa kalau kami tak berubat kami tak mengambil perawatan maka Rasulullah menjawab sesungguhnya kita ini mengam, uh, penyakit itu adalah qadar dan menyembuhkan mengambil perawatan mengambil ubat-ubat itu juga adalah qadar Maksudnya kita dapat penyakit itu qadar dan kita berusaha untuk sembuh daripada penyakit itu juga adalah qadar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh umatnya berubat mengambil ubat dan menyembuhkan diri dan tidak ada penyakit tanpa ubat melainkan mati. Dan ketika mana Saidina Umar ha eh, ingin masuk ke dalam Syam dan ketika itu di dalam Syam ada taun ha eh, maka eh, eh, para sahabat bermesyuarat Umar kata kita jangan masuk dalam Syam sebabnya ada taun Maka berkatalah salah seorang sahabat Abu Abaidah bin Al-Jarrah Hei Umar, ini bahasa saya lah Hei Umar, apa kau ni? Badan je besar Adakah kau takut dengan penyakit? Seolah-olah kau telah lari daripada kadar Allah Subhanahu Taala. Maka apa yang dijawab oleh Umar Sama seperti mana yang disebutkan oleh Rasulullah Kita bukan lari daripada kadar Tapi kita pergi daripada penyakit Untuk pergi ke kadar yang lebih baik Iaitu tidak tidak mahu menyebabkan diri kita ke dalam kebinasaan seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala wala tulqu bi ila tahlukatif ahsinu kita dah tahu tempat tu ada penyakit kita pun ye ya, pergilah kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala Allah tak bagi sakit maka tak sakit sedangkan kita tak tahu Allah Subhanahu wa taala telah memberi amaran wala tulqu bi ila tahlukatif ahsinu ha kita tahu tempat tu ada wabak maka kita jangan pergi dan sesungguhnya, seperti mana yang saya sebut tadi, betapa pentingnya wiqayah, betapa pentingnya prevention. Begitu juga, berubat ini, adakah dia menafikan tawakal? Maka telah berkata Ibn Qayyim bahawa sesungguhnya berubat itu tidak menafikan tawakal. Seperti mana kita makan? Kenapa kita makan? Kenapa kita tidak reda sahaja dengan kelaparan? kenapa kita minum? Kenapa kita tidak redha sahaja dengan kehausan? Dan kenapa kita berkahwin? Tak apalah aku wakal je, tak payah kahwin pun tak apa, toing keluar anak. Ha, jadi sesungguhnya manusia itu ada usaha seperti mana Maryam menggoyangkan pokok kurma supaya kurma itu jatuh kerana itu adalah asbab kepada untuk mendapatkan nikmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang kita sebut ciri-ciri dan juga bagaimana vaksin ini juga termasuk daripada salah satu langkah Uh, pencegahan seperti mana Islam menjaga Kesehatan umat manusia Adanya peraturan wudhu Adanya peraturan makanan yang halal uh, Adanya peraturan penyakit berjangkit Wajib kuarantin Ada peraturan untuk menjalani kehidupan yang sehat Eh, iya ke? Mana ada? Nabi cakap suruh beriadah, Suruh naik basikal Suruh panjat pokok Tak ada pun Memang kita tak nampak Nabi kata Pergilah ke gym Tak ada Sebab dah zaman dulu tak ada gym Yas'alu naka'ani gym Tak ada Tetapi kita lihat dalam sebuah hadis Nabi telah menyatakan pahala paling banyak bagi orang yang pergi ke masjid ialah mereka yang paling banyak berjalan untuk ke masjid. Ini menunjukkan bahawa manusia yang banyak berjalan itu lebih baik daripada mereka yang menaiki kenderaan. Itu menunjukkan bahawa Islam dan juga Nabi Muhammad SAW menekankan kehidupan sihat dan tidak bertawakal semata-mata ketika diterima, ketika diuji dengan musibah. Sebab itu, mengambil vaksin ni adalah salah satu daripada wiqayah Seperti mana Rasulullah SAW juga ketika itu, zaman itu Nabi kata antara wiqayah setiap pagi makan tujuh biji tamar ajwa. Ini juga adalah wikoyah. Dan zaman sekarang, wikoyah kita adalah lebih advance lagi dengan kemajuan teknologi. Tetapi adakah dia haram kerana tidak disebutkan di dalam hadis? Tidak. Kerana ia adalah daripada min umurid dunia. Umurid dunia asluhu ibahah. Semua benda-benda dunia ini asalnya adalah harus melainkan jika ia bersalahan ha, dengan al-Quran secara jelas dan nyata. Dan bagaimana pula Rasulullah kata tidak boleh berubat kalau benda itu ada bahan haram. Memang Rasulullah menyatakan kalau ubat itu ada bahan haram tidak boleh diambil. Sekiranya ada ubat yang halal tetapi dalam keadaan tidak ada ubat yang halal maka dibolehkan kerana ini jatuh di dalam hukum seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala famanittur ghayra baghin wala adin fala isma maka sekiranya kamu dalam keadaan darurat dengan syarat kamu ghair baghin wala adin maka tidak ada dosa ke atas kamu dan dalam ayat yang lain Allah juga menyebutkan waqad fassala lakum ma harrama alaikum illa maturirtum ilaihi Maka ini menunjukkan seperti mana yang saya sebutkan pada awal slot tadi bahawa hukum itu ada dua ada azimah dan rukhsah dan dan uh, takutlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa sesungguhnya Allah itu Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Allah itu tidak menyayangi kita uh, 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 tidak ada uh, uh, mereka yang menyayangi kita lebih daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tahu kita lemah. Sebab bila mana kita lemah maka Allah luaskan hukum itu dan ketika mana kita dalam keadaan normal maka kita haruslah mengikut hukum yang asal maka sesungguhnya kembalilah kepada perbincangan kita tadi vaksin ataupun imunisasi itu tidak bersalahan dan ia aa, seperti mana aa, ulama aa, aa, terbahagi kepada dua aa, dalam perkara mengambil perubatan aa, jumhur ulama Hanafi dan Maliki mengatakan berubat itu adalah harus manakala mazhab Syafi'i dan juga Ibnu Aqil dan juga Ibnu Jauzi daripada mazhab Hanabila menyatakan berubat dan mengambil perawatan ubat-ubatan itu adalah perkara yang sangat dituntut dalam Islam. Kenapa sangat dituntut dalam Islam? Kerana ia akan menjadikan manusia itu lebih sihat. Bila manusia itu lebih sihat, dia akan lebih beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dia lebih uh, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi setakat itu untuk slot yang kedua ini saya kembalikan semula kepada Dr.in Dr dan untuk Dr Suhazli seterusnya. Baik. Jadi jadi begitu tadi ya mengenai hukum mengambil rawatan eh ya. uh, saya tertarik dengan apa yang prof sebutkan iaitu reda itu adalah menerima apa yang Allah tentukan kepada kita setelah kita berusaha bersungguh-sungguh mencari jalan keluar kepada permasalahan atau penyakit itu ya Okay, baik kita teruskan kepada pusingan ketiga uh, doktor Suhazeli uh, bolehkah doktor jelaskan sebersikit uh, ataupun rumuskan ya uh, mengenai bagaimanakah vaksin ini dibuat ya Uh, dan apakah proses-proses yang terlibat Dalam perhasilan sesuatu vaksin itu Doktor? Uh, secara ringkas uh, Silakan Doktor Terima kasih uh, kepada moderator Datin Rin Kalau nak suka Buat cara reka ni susahlah Sebabnya benda ni dibuat bertahun-tahun Lamanya hm. Tapi okey, Saya sebenarnya isu-isu uh, yang berkait dengan keadaan perbuatan bagaimana ia dibangunkan ataupun isu-isu berkaitan dengan apa yang berlaku dalam makmal uh, dan seumpama dengannya bagi saya serahkan kepada pakar serahkan kepada pakar maksudnya saya sendiri pun uh, akan melihat dari segi laporan-laporan dan data-data yang telah dikemukakan oleh syarikat-syarikat uh, pengeluar yang mengeluarkan uh, vaksin tersebut. Maksudnya orang awam ini mempercayai mesti mempercayai kepada apa yang dikemukakan oleh pakar. Dan itulah yang sebenarnya dianjurkan oleh agama Islam itu sendiri pasalu ahluzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi apabila kita tak tahu kita tanya pakar. Ya apabila kita pakar beritahu berkaitan dengan satu isu, contohnya pakar agama berkaitan dengan hukum makam dan sebagainya. Ada segelintir kecil dengan kita yang menolak. Ha, itu jadi timbul isu dan di situlah menjadi satu konflik dan satu polemik dan perbalahan. Baik. Berkaitan dengan pembangunan vaksin ini, dia uh, dia terdapat dalam enam peringkat yang utama. Enam peringkat yang utama uh, secara ringkasnya saya sebut peringkat yang pertama dia panggil peringkat eksplorasi. Mungkin boleh share uh, saya punya slide tu sikit supaya nampak lebih jelas. Peringkat yang kedua dia panggil peringkat uh, pra-klinikal. Peringkat ketiga adalah peringkat klinikal. Peringkat yang keempat adalah kawalan dan kebenaran. Maksudnya dari segi monitoring and also uh, approval uh, vaksin. Peringkat yang kelima adalah manufacturing pengeluaran dan peringkat yang seterusnya adalah quality control. Kita kena tengok juga dari segi kesan uh, sampingan jangka panjang dan seumpama dengannya. Jadi, boleh saya sebutkan simpulkan di sini bahawa peringkat eksplorasi itu sendiri mengambil masa yang begitu uh, lama. Begitu lama, ada di antaranya sehingga 5 tahun, ada di antaranya sehingga 20 tahun, contohnya vaksin untuk HIV 20 tahun sampai sekarang masih lagi tidak keluar dan tidak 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 boleh membina uh, membuat ataupun pengeluar mengeluarkan vaksin HIV. Okey. Dan orang akan timbul isu pula. Jadi kalau batu saya kata kalau nak panjang-panjang pula sebab kata kenapa COVID vaksin cepat? Ha, ini mungkin akan diterangkan kepada sesi-sesi sesi yang akan uh, yang lebih lanjut. Ini menunjukkan bahawa uh, jangan jangan uh, tengok Forum pada malam ni juga. Dua minggu lagi kena tengok. Dia akan penterangkan uh, vaksin covid itu kenapa cepat dan bagaimana proses dan sebagainya. Okay. Dan. Dan. Uh, okay. Maksud di sini. Untuk membuat vaksin pembangunan dia memerlukan proses yang begitu teliti. Uh, bermula daripada penerokaan sehinggalah kekawalan kualiti. Dan. Ianya melalui uji kaji uji kaji untuk memastikan tiga benda yang penting. Yang pertama, dia nak melihat bahawa dos yang dikemukakan itu adalah sesuai ataupun tidak. Maksudnya segi effectiveness. Berkesan ataupun tidak dos. Dan dalam dia punya kajian itu dia akan pecahkan dos yang rendah, dos yang sederhana, dos yang tinggi dan kepada orang yang tertentu orang tua macam mana budak macam mana dan sebagainya. So, melihat dari segi dos yang berkesan ataupun tidak. Yang kedua adalah selamat ataupun tidak. Yang ni dah biasa di uh, dipersembangkan dia dipertikaikan yang diperbahaskan di dalam media sosial. Selamat ataupun tidak. Selamat dalam erti kata bukannya 100% 100% selamat. Maksudnya bukan semata-mata 100% kita kata ianya uh, tidak ada kesan sampingan. Ada kesan sampingan tetapi kesan sampingan itu adalah minima. Sedikit sahaja dan kesan sampingan yang minima itu pun adalah kesan sampingan yang ringan. Dia ialah apabila kita cocok akan ada bengkak di tempat cocok, akan ada ruam di tempat cocok, sakit. Ya cocok kan sakit dan mungkin ada demam dan sebagainya. Dan yang ringan ini boleh kita katakan dia kategori sebagai tidak perlu diberhentikan satu proses untuk membuat vaksin. Tidak perlu diberhentikan program vaksin sebab dia akan baik dalam tempoh seminggu, sepuluh hari dia akan baik. Dan yang utama sekali adalah anak itu dan kita sendiri mendapat manfaat kepentingan vaksin itu sendiri daripada melindungi daripada penyakit-penyakit yang boleh mendatangkan bahaya. Penyakit yang boleh mendatangkan bahaya itu lebih utama daripada AFI ataupun kesan sampingan yang sedikit. Kalau kita kena contohnya campak penyakit measles contohnya boleh menyebabkan boleh menyebabkan dia panggil uh, meningitis boleh menyebabkan saluran pernafasan kita bermasalah dan boleh menyebabkan maut dan sebagainya berbanding dengan sedikit yang diperolehi daripada ialah uh, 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 tempat cocok sakit bengkak sikit dan sebagainya dia akan baik dalam tempoh yang tertentu pun begitu Proses yang berikutnya adalah menjaga kualitinya supaya dalam jangka masa panjang ia tidak uh, menghasilkan sesuatu yang boleh menyebabkan dipanggil fatal dan alhamdulillah setakat yang telah diberikan buat masa ini daripada proses itu daripada pemberian vaksin sejak daripada sebelum merdeka sehingga pada selepas kepada mereka dan secara uh, vaksinasi secara menyeluruh dalam negara kita yang mengadakan program NIP National Immunization menjalankan program sejak secara menyeluruh dalam negara kita 1982 alhamdulillah tidak ada sesuatu yang mendesak kepada program itu dihentikan akibat daripada kesan sampingan yang teruk dia ada sikit-sikit tapi uh, boleh diabaikan dan boleh diuruskan dengan baik itulah uh, secara kasar ringkas yang boleh saya sampaikan berkaitan dengan proses pembuatan vaksin itu wallahu alam Baik uh, jadi sebenarnya proses pembangunan vaksin ni uh, tak boleh nak diringkaskan lah ya doktor <laughs> uh, Maknanya perlu dengar pula sesi-sesi eh, selepas ini Yang uh, akan kita perincikan lagi uh, proses-prosesnya ya ha, insyaAllah uh, Baik seterusnya soalan kepada Prof Yasmin uh, Berkaitan dengan pandemik COVID-19 yang melanda kita ini ya uh, Prof Kita lihat kerajaan begitu berperanan eh, dalam memberikan arahan-arahan arahan kepada rakyat ya uh, Apa yang kita harus buat eh, menjaga SOP, PKP dan sebagainya sebagainya kan uh, juga baru-baru ini fatwa eh yang dikeluarkan oleh uh, yang berhormat menteri agama kita eh mengenai hukum pengambilan vaksin COVID-19 ya uh, jadi prof uh, bolehkah prof ulas uh, dari sudut pandang Islam ya uh, mengenai peranan pemerintah ataupun ulil amri uh, dalam menjaga kesihatan awam uh, silakan prof Uh, terima kasih Dr Yin. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Muhibbinastain. Seperti mana uh, yang telah saya sebutkan uh, dalam surat yang sebelum ini, Allah Subhanahuwataala telah berfirman, Ya ayuhal amanu ati'ul Allah wa ati'ul Rasul wa ulil amri minkum. kum. Uh, jadi uh, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah Subhanahuwataala dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan taatlah kamu kepada ulil amri. Ujian besar bagi manusia pada hari ini ini apa? Ada ujian sakit ha, ada ujian harta ada ujian suami isteri ha, itu ujian secara peribadi ha, tapi antara ujian manusia yang hidup dalam masyarakat ialah patuh kepada peraturan kita ni daripada kecil ataupun fitrah manusia ni dia ada satu fitrah dia tak suka dengan peraturan dia suka uh, dia suka free from rules and also regulation dan kalau boleh tu dia nak bebas syariah Ha, bebas ni dia tidak ada peraturan langsung Tapi sebenarnya kita tahu Peraturan itu adalah dibuat Untuk menjaga manusia ha, Kerana manusia ni fitrah dia Dia suka langgar sahaja ha, Macam kita sekolah dulu kan Kita pun tak suka dengan pengawas Pengawas ni poyo je Belagak lah Kan suka bodek cikgu lah itu ini Dan sebagainya Sebab kita tak suka dikongkong Dan kita tak suka ada orang yang lebih Nampak hebat daripada kita Walaupun sebenarnya orang tu tak hebat pun Tapi sebab manusia ni dia ada ego itu adalah ujian manusia dan itulah antara ujian manusia pada hari ini untuk taat kepada peraturan antaranya taat peraturan yang berkaitan ber, berkaitan dengan COVID-19. Ha, sedangkan Rasulullah SAW telah bersabda man ra'a min amirihi syai'an yakrahu falyasbir alaihi. Rasulullah sebut apa? Jika kamu melihat sesuatu perkara yang buruk ke, daripada pemimpin kamu, ha, maka hendaklah kamu bersabar di atas pemimpin kamu pemimpin itu adalah manusia biasa. Tidak ada yang maksum melainkan Rasulullah SAW. Kadang-kadang kita pelik. Orang kita ni, kan, uh, pemimpin A salah, pemimpin B salah, pemimpin C salah, dia komplain saja. Sedangkan dia tak ingat bahawa Rasulullah telah bersabda, kalau kamu lihat perkara yang kamu tak suka kepada pemimpin kamu, kan, kamu kena, kena sabar. Eh, takkan nak sabar je dia tu cakap je lebih bla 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 bla. Jadi itu menunjukkan manusia itu tidak sempurna dan dia harus memperbaiki Tapi kita ini bersabar dengan memberikan pandangan Begitu juga dalam ha, kes COVID-19 Dan Rasulullah menyambung lagi dalam hadis ini Rasulullah menyebutkan Barang siapa yang melepaskan dirinya daripada ikatan jemaah Maka dia mati dalam keadaan jahiliah Maksud dia apa? Jadi maksudnya pentingnya kita bersatu padu ketika mana COVID-19 Bila pemimpin kita ikutlah dia kala apa pun, dia kala hijau ke, dia kala biru ke, dia kala pink ke, dia kala purple ke, kita harus taat dalam uh, isu uh, peraturan COVID-19. Kerana apa? Kesatuan manusia itu lebih penting daripada ingin memikirkan kecil hati, hati aku, aku ni dulu dah lah kawan baik dia, dia tak dengar nasihat aku. Ha. Uh, jadi bila kita sebagai orang yang diperintah, kita jangan fikir kecil hati, besar hati, nipis hati. Yang penting kita taat kepada peraturan seperti mana firman Allah SWT. Jadi siapakah ulil amri dalam COVID-19 ini? Ha, Rasulullah SAW telah menyatakan ulil amri itu uh, dalam tafsir Ibn Abbas menyatakan ulil amri itu siapa? Antaranya ialah ahli fuqaha dan juga agama dan ini juga yang disebut oleh Mujahid dan Atta' dan tidak menafikan bahawa pemerintah dalam urusan keduniaan juga itulah yang disebutkan oleh ulil amri. Maka ulil amri ini bertanggungjawab. Sebenarnya kita nampak, eh bestnya ulil amri ini berlagak. Sebenarnya kepimpinan menjadi pemimpin itu bukanlah satu israf bukanlah satu kemasyhuran tapi adalah satu taklif yang sangat besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala ha tetapi itu yang kita tak nampak kita nampak dia berlagak saja sedangkan pertanggungjawaban dia sangat besar sebab itu para pemimpin para penguasa haruslah memikirkan sebaik-baiknya cara yang terbaik ha dan cara yang terbaik setakat ini adalah dengan pengambilan vaksin dalam isu vaksin ya, bukan sedikit di kalangan masyarakat kita yang mempertikai, menyindir dan memerli usaha kerajaan sedangkan dia tak ingat Rasulullah kata tadi apakah dia cara untuk mencapai kejayaan dan keselamatan ialah jaga lidah kamu. Tahan diri kita ni daripada sikit-sikit nak perli, sikit-sikit nak perli. Semua tak betul. Yang betul kita sebab kita, sebab kita betul sebab kita rakyat. Dan seolah-olahnya ada juga yang menyatakan bahawa vaksin ini adalah satu gerakan rahsia lah, illuminati lah dalam vaksin tu ada robot dan sebagainya dan ada sedikit tertentu dibalik COVID-19, bisnes dan sebagainya. Dan seolah-olah mereka menyatakan bahawa COVID-19 ini adalah malapetaka yang sengaja dicipta untuk bisnes. Seperti contohnya dalam isu non-disclosure agreement, NDA yang dibuat oleh kerajaan. Mereka kata kerajaan tak nak disclose. Apakah Uh, deal yang dibuat untuk vaksin dan imunisasi COVID-19. Tidak kita harus faham ya. Eh. Seperti mana ibu bapa pun semua perkara di dalam rumah tangga kita tidak cerita pada anak-anak. Begitu juga dalam hal ehwal negara. Terutama yang berkaitan dengan keselamatan dan juga berkaitan dengan keuangan, eh, tidak boleh didedahkan secara begitu sahaja. Ah ha, tapi ini orang tak faham. Jadi orang ingat bila kita rahsiakan benda tu ada uh, ada agenda Yahudi. Sikit-sikit Yahudi, sikit-sikit Yahudi dan dia tak tahu bahawa Yahudi pun ambil vaksin. Sedangkan kita tahu pun Muzakarah Fatwa Kebangsaan juga telah memperhalusi vaksin COVID-19 ini dan menyatakan ia adalah hukumnya adalah harus. Dan sebenarnya isu vaksin ini bukan pada COVID-19 saja. Dan ini bukan kali pertama Muzakarah Fatwa Kebangsaan bersidang mengenai isu vaksin. Banyak sebenarnya ada enam keputusan vaksin daripada tahun 88 sehinggalah tahun 2013. Antaranya rubella, ya, hepatitis B, imunisasi campak, uh, tuberculosis, batuk kokol, difteria dan sebagainya. Itu di peringkat Malaysia. Manakala di peringkat antarabangsa uh, uh, vaksin yang uh, imunisasi yang uh, sangat uh, sangat uh, menggugat keselamatan uh, kesihatan uh, manusia di peringkat antarabangsa adalah yang berkaitan dengan polio. Uh, pada tahun 2014 di Jeddah uh, uh, para fukahat ulama yang diketuai oleh Imam ya uh, Imam ketika itu di Mekah uh, uh, telah menyatakan bahawa Uh, ialah menjadi satu kewajipan untuk mengambil langkah berjaga-jaga untuk mengekang daripada uh, polio. Ha, polio endemic ketika itu dan uh, berlakulah uh, deklarasi jeddah ketika itu ha, Kerana mana uh, terdapatnya uh, uh, ada orang yang ingin ban vaksin uh, Ada orang yang melarang anak dia Maka uh, uh, Farah Pukohak ketika itu telah mengatakan bahawa wajib ke atas umat Islam Untuk mengambil vaksin polio Kerana polio ini kesengsaraannya amat besar ha, Dan sangat uh, ulil amri amatlah uh, penting untuk menjaga Kemaslahatan dan kesihatan rakyat Dengan mewajibkan ha, Pengambilan vaksin polio kepada rakyatnya Dan ini bukan satu perkara yang main-main ya. Bila ulama dan fokohat Mengatakan ia wajib, maka ia wajib Sebab ia menjaga keselamatan diri ha, Jadi kita rasa ala, Vaksin ni bla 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 sebab kita take for granted Sedangkan kita selama ni kita hidup Dalam diri kita, mak ayah kita dah Berikan kita vaksin, tapi kita menafikan Hak ha, vaksin itu kepada Anak-anak kita dan begitu juga COVID-19 Walaupun kerajaan tidak bercadang untuk mewajibkan vaksin COVID-19 ha, tapi kita janganlah menjadi orang yang menentang dan juga mempersendakan malah menghukum mereka yang mengambil vaksin itu sebagai bertuhankan dengan sains dan sebagainya menyembah sains dan sebagainya kerana manusia yang menuduh Uh, manusia lain dengan tuduhan yang tidak benar maka sesungguhnya hanya Allah lah sebaik-baik pembalasan dan kita kembali kepada persoalan uh, kita uh, mengambil kesimpulan bahawa kerajaan dan juga pemerintah Wayul Amri berhak untuk menentukan uh, sesuatu keputusan yang me paling mendatangkan kebaikan kepada keseluruhan rakyat terutama dalam wabak COVID-19 ini dengan pemberian uh, vaksin COVID-19. Ya, itu sahaja untuk uh, slot kita yang uh, Terakhir dan saya serahkan kembali uh, Kepada doktorin Wabillahi bilahi taufiq walidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik, uh, terima kasih uh, Prof ya. Okey, begitu bersemangat Alhamdulillah. Okey, baik. Sebenarnya kita ada beberapa soalan daripada para audiens. Uh, saya bacakan dulu soalan yang pertama ya. Uh, daripada Puan Nur Harlina Sulaiman untuk Dr. Suhazuli. Uh, apa? Puan Nur Harlina bertanya uh, kenapa kerajaan sekarang tidak mengenakan denda uh, kepada uh, mereka yang tidak memvaksinkan anak-anak mereka uh, sebagaimana pada zaman dahulu? Yang tadi doktor ada sebutkan denda pada zaman dahulu kan tidak menanam caca tu Okey, bagus, soalan ini cukup bagus uh, kalau zaman dahulu uh, dalam handset, dalam beberapa uh, beberapa dapatan daripada muzium uh, berita mengatakan bahawa kalau zaman dulu tak tanam caca tidak dibenarkan naik bas. Lama dulu naik bas saya dulu. tidak dibenarkan naik bas dan dan akan didendalah. Okey. Baik, itu adalah undang-undang uh, zaman kolonial. Dan dalam negara kita se selepas daripada merdeka, kita sudah mempunyai satu undang-undang yang baru dan buat masa ini dalam negara kita masih lagi tidak melaksanakan mandatory untuk melaksanakan pemberian vaksin. Mandatory maksudnya adalah dia adalah akta yang diluluskan melalui parlimen untuk mewajibkan kepada kesemua rakyat, kesemua golongan yang uh, ditentukan Maksudnya kalau untuk vaksin anak-anak, untuk anak-anak dan seumpamanya, So kita tidak ada lagi satu akta yang khusus untuk untuk mandatori. Tapi kami di peringkat kesihatan secara pentadbirannya me, telah mewajibkan pemberian vaksin itu secara pentadbiran Maksudnya kita uh, uh, apa me, menggalakkan anak-anak dan sebagainya diberi vaksin terutama sekali apabila mengikuti Uh, kita punya national immunization program uh, dan seingat saya, saya uh, banyak linas yang telah dikemukakan oleh mantan uh, mufti dan sekarang ini menjadi menteri buat uh, menteri agama juga telah menyatakan secara jelas bahawa wajib mengambil vaksin mengikut jadual imunisasi kebangsaan sebab melihatkan kepada uh, uh, penyakit dan Kepentingan, masalah, kepentingan umat itu untuk mengambil seperti mana yang telah diterangkan oleh Prof Yasmin itu tadi. Jadi, uh, setakat ini kita tidak melaksanakan mandatori. Sebab apa? Maksudnya di segi akta tidak tidak ada. Sebab apa? Mengikut kajian kita uh, Kementerian Kesihatan, bahawa liputan untuk pemberian vaksin dalam negara kita, alhamdulillah, buat masa ini lebih daripada 95%. Maksudnya kita nak at least dalam negara kita ni 90% dan ke atas mengambil vaksin, alhamdulillah ia akan terlindung, tercover. Maksudnya mungkin ada di antara yang 5% lagi yang mungkin di antara golongan-golongan yang tidak diperlukan vaksin. Contohnya orang yang ada immunocompromised, orang ada masalah uh, alahan, ada orang yang masalah uh, sakit buah pinggang, masalah kanser dan sebagainya. Maksudnya 5% tu kita kita spare untuk itu tapi 95% alhamdulillah setakat ini di cover. Yang kedua di antara isu kedua kalau kita nak mengaktakan. Uh, maksudnya akta maksudnya denda. Contoh saya kata kalau di Itali denda dia apa? Dia akan dia akan denda siapa yang tak tak vaksin akan denda 500 uh, 500 dolar. 500 dolar tu kira mahal tu. So mahal kan? So kita kena tengok dalam negara kita Kapasiti dalam negara kita Kalau di barat mungkin mereka negara maju Tapi kita ni Menuju ke maju tapi masih lagi Ramai di kalangan kita yang Masih lagi di B40 Dan ke bawah yang masih lagi miskin Kalau kita nak denda Dia tak boleh bayar denda Nak penjarakan dia ha, Yang ni orang panggil insting kita lah Sebagai sebuah kerajaan takkan nak Nak penjarakan rakyat Kan? Sebab mungkin dia tidak ambil vaksin di atas dasar-dasar tertentu. Bukan dia anti pun, mungkin di atas dasar kesibukan ataupun mungkin akibat daripada dia tak ada duit untuk bergerak dan sebagainya. Jadi itulah beberapa pertimbangan-pertimbangan yang dipertimbangkan oleh kerajaan. Begitu juga dengan uh, kalau kita nak mandatory bagi juga vaksin bagaimana juga dengan parti yang ramai dalam negara kita juga bagaimana dengan parti tadi parti itu pendatang izin tanpa, pendatang tanpa izin kan kalau padi, pendatang asing dengan izin yang kita lihat bahawa kalau dalam negara-negara luar contohnya uh, di Indonesia ataupun Nepal, Bangladesh dan sebagainya, kita tahu bahawa negara mereka memang tidak komplit sampai dia punya sehingga ke 95% dan kita tahu bahawa di, di kalangan mereka yang tidak diberi vaksin, jadi di sini timbul satu isu pula isu dari segi keuangan dan sebagainya adakah kita mampu untuk mewaksinkan semua parti ataupun, parti ataupun ada di antara uh, warga negara yang tidak sah taraf ha, ini satu isu lagi, kebanyakannya adalah di Sabah dan di Sarawak, jadi buat masa ini Alhamdulillah Kauris telah kuat, Kauris telah uh, meningkat dan Alhamdulillah ramai di kalangan negara, uh, rakyat dalam negara kita yang menerimanya sampai ragu dan uh, uh, cocok anak-anak uh, mereka. Kita tak nak berlaku seperti di Thailand kita dalam 2-3 tahun lepas. Apabila liputan menurun menyebabkan jangkitan measles meningkat. Begitu juga dengan Filipina. Tahun 2017 dia punya menurun, dia punya coverage dia 77%. Measles telah berlaku outbreak, telah berlaku wabak. 2018, turun lagi sehingga ke 55%. Dan 2019 laku lagi akibat daripada coverage untuk MMR di Filipina 48% dan kita boleh lihat bahawa outbreak berlaku secara rampant secara kuat, secara tinggi di sana sehingga boleh membawa kepada kematian, kematian sehingga ke 300 orang lebih dan wabak sehingga ke beribu-ribu orang yang dijangkiti. Jadi kita tak nak sampai ke tahap tu kalau kita sampai ke tahap tu kemungkinan besar kerajaan akan mengambil langkah-langkah yang yang wise untuk uh, membuat mandatory vaksinasi insya-Allah. Itulah jawapan yang boleh saya sampaikan. Okey, baik doktor. Ada uh, tiga soalan ni eh, daripada Puan Shahida Hashim, tapi saya kira mungkin ini soalan terakhir untuk malam ini ya sebab kita pun okay. dah uh, apa uh, kesuntukan masa. Jadi uh, okay. saya, saya nak bacakan semua soalan sekaligus ataupun satu-satu doktor. Hmm, satu -satu, boleh satu, lah, eh. sekaligus. Kalau sempat satu-satu tak apa. <laughs> okay, uh, tak apa saya baca sekaligus dan tengok mungkin doktor boleh tak. rangkumkan sekali ke eh? Okay, soalan hmm. yang pertama daripada Puan Syahida ni uh, Dia tanya eh, jika 80,000 penghidap uh, positif COVID sembuh tanpa ubat, eh, tanpa vaksin Mengapa perlu vaksin? Okay, itu soalan pertama Okay. okay. Kedua, eh, jika ambil vaksin apakah bebas daripada mengikut SOP? Uh, jika masih perlu SOP, hmm. apa guna vaksin? Eh, bukankah bukankah vaksin itu menghalang COVID-19? Okey. Okay. okay. Itu soalan kedua. dan soalan ketiga, Betul. adakah vaksin COVID-19 ini mampu menghalang virus baru yang mula tersebar di UK baru-baru ini? Okey, baik. Silakan okay. doktor. Okay. Nak jawab rekas ke nak jawab panjang ni? <laughs> Okey. <laughs> uh, pada doktor. Uh, okay. Baik. Kita dah bincang tadi. Vaksin itu apa? Adalah salah satu daripada konsep pencegahan. Kita mencegah diri kita. Contohnya kalau hujan, bagaimana cara untuk cegah daripada hujan? Payung. So kalau kena hujan juga nak macam mana? Nasib kan? Kalau kita naik uh, kereta, mencegah daripada kita apa? Uh, berlaku aksiden dan menyebabkan kita cedera parah, mati, kita pakai topi keledar untuk motor, tali pinggang keledar untuk kereta. Adakah kita ni kalau kita pakai topi keledar kita boleh langgar je bonet kereta orang. Tak kan? Maksudnya, masih lagi kita menggunakan langkah-langkah pencegahan. Masih lagi kita meng, uh, mengikut apa yang telah dibuat peraturan oleh pihak kerajaan. Jangan langgar lapu merah. Jangan buat double line dan sebagainya. Masih lagi kita perlu untuk membuat pencegahan-pencegahan yang lain. Sebab ikhtiar untuk pekerjaan ni salah satu daripada pencegahan-pencegahan. Kan? Maksudnya, tak bukan saya dah sebut tadi vaksin ni bukan 100% bukan 100% tapi orang petikan pula ada kalau bukan 100% tak payahlah eh, ini adalah konsep ikhtiar kalau kita tak dapat semua jangan tolak semua kan jadi mungkin prof akan kalau prof dia ulah panjang eh, kan? bab uh, hukum tu kalau tinggal semua jangan jangan buat semua jadi maksudnya masih lagi kita berada dalam suasana itu kecualilah pada satu masa nanti, kajian menyatakan bahawa, ini kita berdasarkan kepada kajian. Kajian mengatakan bahawa setelah diberi vaksinasi, jumlah covid berturun, berkurang dan uh, tidak perlu dah menggunakan SOP, tidak perlu dah uh, guna mas, penjarakan sosial dan sebagainya. Ini perlukan kajian. Dan sebagaimana kita ketahui bahawa COVID-19 ini adalah sesuatu yang baru. Apabila benda baru, kita akan banyak belajar benda baru setiap hari. Jadi benda-benda baru setiap hari tu mungkin tak tahu lagi pada masa hadapan tu macam mana. Contohnya varian yang terbaru di UK dan sebagainya. Kita tak tahu apakah varian itu boleh dikawal oleh uh, oleh vaksin sekarang. Ini memerlukan kajian. Dan apa yang saya bacakan bahawa varian yang yang terdapat kat UK tu sebenarnya tidak virulen. Cuma dia membentuk varian baru. Tapi dia tidak virulen. Maksud virulen maksudnya dia tidak mengganas sangat sebagaimana yang sedia ada pada sekarang ini memang mengganas. Jadi uh, orang pesuk akan pula dah 80% dah sembuh. Jadi di sini kita sebagai orang awam kita kena faham konsep uh, konsep perubatan awam dipanggil public health measures. Public health measures ataupun ataupun kita punya pengurusan untuk kesihatan awam ni uh, kita bukan saja uh, untuk menghalang benda itu berlaku dalam masyarakat melalui pemutus memutuskan rantaian-rantaian tapi kita kena lihat dari segi morbidity maksud morbidity maksudnya sebelum mati sebab orang mempertikalkan bahawa orang tak ramai pun mati 1% je maksudnya kalau daripada tu sekarang negara kita 4 orang lebih yang mati Okay? Jadi tak apalah nak mati pak tu. Jadi dia memandang remeh orang yang mati tu. Tapi perlu dilihat bahawa 20% daripada sebelum mati tu yang kita uh, COVID ni ada lima, lima tahap. Eh? Pertama dia positif tanpa gejala. Positif bergejala tapi ringan. Yang ketiga dia bergejala dan mengganggu selalu pernafasan. Dia masuk walk. Yang keempat dia memerlukan bantuan pernafasan perlu oksigen dan sebagainya. Dan yang kelima memerlukan alat bantuan. Yang ni terpaksa masuk salur dan sebagainya. Yang 20% ini, yang ini yang kita nak cover juga. Maksudnya dari segi mobility. Maksudnya perkara-perkara yang boleh menyebabkan orang itu uh, bermasalah. Orang itu sengsara. Pesakit itu uh, menuju kematian dan sebagainya. Yang tu juga kita nak prevent bukan hanya melihat kepada jumlah kecil yang mati kita kata kecil tapi bagi orang yang merasa orang yang terlibat dengan kematian waris dia yang terlibat kematian tahulah keperitan mereka jangan anggap bahawa mereka mati katak tetapi sebenarnya mereka berjuang untuk mendapatkan sebuah kehidupan jadi benda ini penting untuk kita fahami bersama lah bukannya sesuatu yang mudah untuk ditentukan uh, Uh, terutama sekali apabila kita mendapat resolusi atau solusi yang terbaik melalui pewaksianan ini insyaAllah Wallahualam dan saya simpulkan supaya insyaAllah kita minta kepada masyarakat di luar sana untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang tepat daripada pihak-pihak yang bertanggungjawab seperti Kementerian Kesihatan dan sebagainya jangan rujuk YouTube jangan rujuk Google tanpa kita faham konteks yang sebenar dan kita tanya pakar itu yang terlebih penting. Allah wa'alam. Terima kasih banyak-banyak pada penganjur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik alhamdulillah ya. setinggi-tinggi terima kasih saya ucapkan kepada Dr Suhazali Abdullah dan Profesor Madia Dr Yasmin Hanani Muhammad Safian ya perkongsian yang sangat-sangat bermanfaat malam ini semoga Allah Subhanahu Wa Taala ganjaran yang tinggi di atas ilmu yang dicurahkan oleh kedua-dua panelis kita. Jadi saya kira Dr Suhazali telah pun membuat rumusan tadi ya Dr. <laughs> Ya, um, baik maka saya mempersilakan uh, Profesor Madia Dr Yasmin Hanani uh, untuk uh, memberikan rumusan uh, apa poin-poin penting ah eh, uh, mengenai apa yang perlu kita uh, bawa pulang eh, take home message uh, untuk para audiens malam ini insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, jadi sebenarnya telah banyak sebenarnya take home message yang uh, dikongsikan oleh Dr Suazli, Dr Rin pun sendiri banyak mengulas. Jadi pertamanya seperti mana yang kita tahu eh uh, alu ahluzikri in kuntum la ta'lamun. Ta ha jadi kita kita kena insaf lah siapakah sebenarnya zikri itu tadi. Ya jadi bila kita sebut tentang ulama, tentang fuqaha tu siapa dia dan uh, itu perkara yang pertama dan perkara yang kedua ketaatan kepada pemerintah itu adalah satu yang sangat penting. Uh, terutama dalam musim Covid ni kita kena bersabar. Bersabar ni maksudnya kita ketepikan kepentingan-kepentingan diri, kita uh, ketepikan uh, uh, ego kita tapi kita bersatu uh, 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 mendengar peraturan, uh, mendengar nasihat daripada pemerintah, daripada ulil amri uh, untuk mendapat uh, kejayaan insyaAllah untuk sama-sama kita menang. Kita harus menang dalam perjuangan ini dan perkara yang ketiga sesungguhnya vaksin dan imunisasi itu adalah satu usaha kita. Satu usaha kita untuk wiqayah untuk mencegah uh, daripada uh, Covid-19 dan ia bukanlah bermaksud kita bertuhankan kepada sains tidak tetapi kita tetap bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita mengikat tali untuk itu tadi dan insyaallah kita serahkan usaha kita itu dan tiada daya dan upaya melainkan Allah Subhanahu wa taala kita hanyalah manusia yang lemah tetapi uh, tidak menafikan bahawa kita adanya usaha Allah berikan kita akal fikiran untuk kita berfikir dan kita memilih yang terbaik bukan untuk diri kita tetapi untuk seluruh umat manusia aku luqaul haza wa astaghfirullahal azim li wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih Dokterin, penaja dan kepada semua para pendengar yang bersama-sama kita malam ini Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Profesor Madia, Dr. Yasmin Hanani dan Dr. Suhazali Abdullah. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Saudari Aiman dan Saudari Halimah, ya, AJK Teknikal kita yang telah menguruskan aspek teknikal hari ini. Terima kasih juga kepada para audiens yang telah setia bersama kami dari awal sehinggalah ke akhir program. Nantikan kami ya pada Jumaat 15 Januari, jam 9.15 malam. Kita akan bersama dengan Dr. Muhammad Fauzi Kamarudin. dengan topik beliau asas vaksinasi dan imuniti. Eh? Jadi kita akan kupaskan lebih dalam lagi berkenaan topik ini uh, untuk membina kefahaman yang lebih jitu eh, dalam kalangan para audiens sekalian insyaAllah. Uh, jadi pastikan jangan terlepas slot ini dua minggu lagi. Uh, sekali lagi jangan lupa like, share and follow FB Gerakan Wanita Sejahtera uh, serta like, komen and share video ini seluas yang boleh uh, agar manfaat program ini dapat dikongsikan kepada lebih ramai lagi insyaAllah. Uh, juga ingin memohon jutaan kemaafan di atas sebarang kekurangan sepanjang program berlangsung ya. Aa, disebabkan masa yang begitu mencemburui kita maka kali ini kita tidak dapat membuka aa, terlalu banyaklah ruangan untuk soal jawab eh, bersama para audiens ya. Aa, jadi saya kira mungkin ada soalan-soalan yang boleh dibawa ke minggu hadapan ya aa, di mana sesi pada minggu-minggu hadapan adalah lebih fokus ya. InsyaAllah. Jadi sebelum kita mengakhiri program ini, marilah kita sama-sama merenungi firman Allah Taala dalam surah dalam surah An-Nahl ayat 43 banyak disebutkan ayat ini hari ini a'udzubillahi minasyaitanirrajim fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun ta maka bertanyalah kepada orang yang mempunyai pengetahuan jika kamu tidak mengetahui saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita akhiri majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah al-af